bagaimana orang Islam untuk mendapatkan makanan? Nabi pun jawab, ketika Dajjal datang di satu tempat, tuan-tuan, Dajjal dia akan datang satu tempat, satu tempat, satu tempat, satu tempat. Apabila dia sampai di satu tempat, maka Dajjal akan bawa bergunung-gunung roti dan makanan. Bergunung. Siapa nak dapatkan makanan, siapa nak dapatkan minuman, satu saja ucapan, mudah saja. Dia perlu mengaku, alastu bi rabbikum? Bala, kamulah Tuhan kami. Dia kena mengaku macam tu aja. Mudah aja. Mengaku apa tuan-tuan? Jual iman dan akidah yang paling mahal yang ada pada diri kamu, mengaku aku Tuhan kamu, dapat makanan. Waktu tu tuan-tuan, kita akan melihat betapa ramai di kalangan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam berbondong-bondong ketika mana tidak ada makanan dan minuman. Mereka menyembah Dajjal. Mereka mengaku tentang ketuhanan Dajjal, wal iyaz billah. Yang inilah yang paling ditakuti oleh, yang dirisaukan oleh semua nabi dan rasul. Apa dia tuan-tuan? Satu orang umat Nabi Muhammad mengaku Dajjal sebagai Tuhan, maka kafir dan kufurlah dia selama-lamanya. Tidak lagi akan keluar daripada neraka jahannam, wal iyaz billah. Tuan-tuan, orang sujud, orang mengaku dia Tuhan, habis waktu tu, habis. Maka sahabat tanya, ya Rasulullah, kalau macam tu, kami yang beriman, yang nak pertahankan iman kami ni macam mana ya Rasulullah, kalau kami hidup pada zaman tu? Tuan-tuan tahu apa Nabi jawab? Adakah Nabi jawab Allah SWT akan berikan air pada orang beriman? Sepanjang 400 tahun tempoh yang Dajjal turun tu, 400 hari. Walaupun 40 hari, tapi hakikatnya ialah 400 hari. Sepanjang tempoh 400 hari Dajjal keluar itu, 400 hari itu, orang beriman tak minum dan tidak makan. Macam mana tuan-tuan? Makanan mereka ialah, kata Rasulullah, subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Masuk akal tuan-tuan? Tak masuk akal. Tetapi itulah makanan orang beriman. Kita hari ni tak makan 4 jam, start motor carilah makanan. Pagi sarapan dah, tengah hari makan nasi dah, petang tu dia nak. Petang tu kalau kena juga char kway teow ke, keleko ke, goreng pisang ke. 400 hari mereka yang nak selamatkan iman mereka daripada Dajjal tidak akan meneguk air walaupun satu tegukan. Macam mana tuan-tuan? Saya baca hadis ni, saya termenung panjang, tak boleh nak masuk akal saya. Macam mana nak selamat? Kata Rasulullah, makanan mereka hanyalah subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nabi kata tiap-tiap kali mereka sebut zikir itu, perut mereka akan terasa kekenyangan. Luar biasa lah, luar biasa. Inilah antara benda sukar yang kita nak hadapi pada zaman Dajjal. Kalau Allah panjangkan umur duduk pada zaman tu, wal iyadzu billah, itulah cabaran yang paling besar dalam kehidupan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Besar tuan-tuan cabaran tu.